Kerajaan negeri dalam melaksanakan satu-satu dasar, satu-satu perkara, kita seringkali malahan sentiasa mengamalkan dasar perundingan, consultation dengan kumpulan sasar, dengan rakyat, dengan NGO-NGO dan juga dengan pertubuhan-pertubuhan yang melibatkan pihak-pihak yang berkepentingan, interested parties. Interested parties tu kita berunding. Jadi dalam isu mengenai kedai gunting rambut atau salon ini, pihak kerajaan pada tahun 1991 dulu pun semasa membuat dasar berkaitan dengan perkara ini, ianya dibuat selepas diadakan perbincangan, perundingan, consultation, pandangan-pandangan umum dan juga pihak-pihak tertentu. Dan hasil daripada itulah dibuat dasar pada tahun 1991. Kemudian apabila pada tahun ini, lebih kurang 21-22 tahun selepas itu, timbul isu yang melibatkan dasar yang dibuat dulu, maka cara kita pun serupa juga. Kita mengadakan perundingan. Kita menjemput pihak-pihak yang berkepentingan untuk tampil ke hadapan bersama dengan kita mengadakan perundingan. Dan itu yang kita buat. Sebelum ini pun saya telah umumkan bahawa kami Kerajaan Negeri diwakili oleh saya, Dato' Fadli sekarang ni, Dato' Anwar Tan yang bertanggungjawab hal rakyat bukan Islam terutamanya, yang disebut esko perpaduan lah, perpaduan masyarakat. Kita mengadakan perundingan dengan tidak kurang daripada dua, dia ada lebih, tidak kurang daripada dua pertubuhan. Satunya pertubuhan gabungan persatuan-persatuan Tionghoa Negeri Kelantan. Yang keduanya Dewan Perniagaan Cina Negeri Kelantan. Kedua-dua presiden dia hadir dan juga AJK dia hadir mengadakan perundingan dengan kita. Selain daripada itu, kita juga mendapat pandangan-pandangan kedua dan ketiga lah daripada pelbagai pihak.